Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa warga beslian. Perdana Menteri kata, kes Sabah itu tidak ditutup, sabalah benda disiasat. Tapi kenyataan beliau seperti mana yang terlepet oleh salah seorang pemimpin tempatan Sabah berbeza pula. Dan beliau ada juga kata Anwar ada kata yang beliau pernah menegur usaha politik beliau kerana memberikan sokongan untuk pihak-pihak tertentu mendapatkan tender untuk KKM. Ai Anwar, tegur je ke? Tak nak ambil tindakan ke? Kita intro dulu! La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah video terakhir saya. <tune> yang dirakamkan dekat rumah ini kerana selepas ini saya akan berpindah ke tempat lain, tempat yang lebih dekat dengan City Centre Kuala Lumpur lah sebab ialah sekarang ini pun anda dapat lihat kesibukan saya banyak program dekat parlimen and then banyak program podcast and then banyak sangat isu yang perlu saya attend dekat uh, ibu kota macam contohnya Sina Media sebagainya yang selama ini saya terpaksa tolak dekat kerana jarak saya dengan uh, Kuala Lumpur sebab saya pada ketika ini duduk ke Banting memang agak jauh macam contohnya kan dulu saya pernah nak pergi ke himpunan dekat depan parlimen pukul 9.30 pagi start saya betul lah awal tau saya betul awal pukul 7 macam tu saya betul lah dekat 2 jam setengah baru sampai dekat parlimen benda dah jalan separuh baru saya sampai jadi oleh kerana itu saya telah berpandangan betapa penting untuk saya pindah kembali ke tempat yang dekat dengan Kuala Lumpur untuk membolehkan saya menghadiri program-program bagi membuat liputan untuk anda semua. Jadi apa-apa pun inilah sedikit pengorbanan saya agar saya dapat memberikan yang terbaik untuk anda semua bangsa walaberih insyaallah. Doakan saya dipermudahkan urusan rezeki dan diperbanyakkan rezeki, Cukuplah insyaallah. Berbalik pada isu kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Antara isu yang tengah hangat dekat PRS Sabah pada ketika ini sudah tentulah berkenaan dengan tuduhan atau dawaan adun-adun dan juga exco-exco -ex minta maaf menteri-menteri Sabah dikatakan meminta rasuah dari seorang ahli perniagaan yang bernama Albert T. Di mana Albert macam mana kita tahu tuan-tuan dan puan sejak tahun lepas telah mengirimkan begitu banyak sekali siri-siri video rakaman beliau yang menyaksikan adun-adun menteri-menteri Sabah ini telah meminta rasuah dari beliau bukan setakat itu bukan setakat video beliau juga ada ratusan muka surat dokumen dan juga tangkap layar yang menjadi bukti dan kebanyakannya telah diserahkan ke SPRM cuma yang kelakarnya daripada ramai-ramai ada Sabah tak asal saya ada 11 orang macam macam tu kan yang didakwa cuma 3 orang tetapi Albert sendiri didakwa juga konon-kononnya korang kerana apa tu menawarkan rasuah dan macam-macam lagi. Jadi benda itu yang kelakar sebenarnya dan kebanyakan mereka yang dikatakan terlibat dalam video itu sekarang ini masih lagi bertanding sebagai calon PRN Sabah mewakili parti-parti yang ada hubung kait dengan kerajaan, hubung kait dengan Madani. Jadi ini menimbulkan persoalan yang cukup besar sejauh manakah tata kelola benar-benar ditunjangi dalam isu ini. Sebab itulah Orang tu terpalit kot. Nampak video terang sebagainya kan. Sepatutnya kalau kau nak siasat ke tak siasat ke apa-apa ke. Kau kenalah rehatkan dia dulu. Biar dia selesaikan kes dia. Dan akan datang bila PR yang akan datang. Ah, bertanding lah balik semula kan. Tapi nampaknya benda itu tidak jadi. Tuan-tuan sekalian. Mereka yang tengah terpalit itu masih lagi bebas untuk bertanding. Dan mungkin akan sekali lagi menjadi kerajaan Sabah pada penggal yang akan datang. Maka benda itu telah dipertikaikan oleh ahli Parlimen Pasir Mas iaitu Ustaz Ahmad Fali Syahri di mana dalam ruang yang sama juga beliau telah membangkitkan kembali tentang isu setiausaha politik kepada Datuk Seri Anwar iaitu Syamsul Iskandar Makil Ma yang dikatakan telah memberikan satu surat sokongan untuk KKM memberikan tender kepada syarikat-syarikat tertentu. Dia senaraikan syarikat tu masalah je kan? Dia sokong. Okey syarikat ni dia minta tender KKM. KKM kau kena bagilah. Aku sokong dia orang. Kiranya -kira benda itu sebenarnya telah menanggar tata kelola. Sebagai seorang status politik kepada Perdana Menteri atau Perdana Menteri mana-mana. Beliau tidak boleh endorse mana-mana pihak untuk mendapatkan tender daripada kerajaan. Betul atau tidak? Dan dua-dua soalan itu ditanyakan oleh Ustaz Ahmad Fadli. Dan of course Anwar menjawabnya. Sekali lagi tolonglah jangan skip anda kena dengar jawapan jaw apa so that kita tahu konteks dia tonton kenapa dalam isu video rasuah uh, di Sabah kita melihat bahawa walaupun lebih 300 lebih uh, 300 muka surat dokumentasi termasuk dakwaan pindahan bank aliran wang invoice surat menyurat diserah kepada SPRM tapi hanya tiga orang sahaja didakwa selebihnya tidak didakwa bahkan ada menjadi calon di bawah parti yang ada kerjasama dengan parti yang berhormat Kenapa ketika sesuatu politik yang amat berhormat sendiri mengeluarkan surat sokongan terhadap projek uh, uh, hospital tahun 2024 mengeluarkan surat uh, menyenaraikan kontraktor untuk Kementerian Kesihatan enam kontraktor disenaraikan oleh sesuatu politik yang amat berhormat sendiri ya, di mana Baik enam ini hanya dua sahaja yang, yang layak yang lain tidak ada rekod CIDB dikenakan tindakan tertertib dan rakyat tidak melihat tindakan daripada Yang Berhormat Muhammad saya sendiri nonton dan saya sendiri anggap uh, video itu uh, hujahnya kuat untuk disiasat. Tapi yang siasat itu SPRM. Dan menurut keterangan SPRM setelah dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara, setakat ini, dia ini kes jenayah. Dia tak ada time limitation. Pasti mas kena sabar. Sebab setakat ini tiga yang didakwah. ...tidak dilepaskan semua yang lain. Mengapa didakwa tiga? Kerana bagi dia... ...compelling case... ...alasan dan bukti yang kukuh. Yang lain, dia masih. Sekarang ni masih ada keluar di video. Uh, di keterangan media. Satu, dua. Itu tidak pernah ditutup. Jadi pada hemat saya... ...saya tidak mahu... Um, um, ...mengarahkan... ...mesti dakwa berdasarkan video. Saya tak boleh... Ini yang kadang-kadang diputar balik kenyataan saya di Sabah. Dia kata Anwar um, menggunakan uh, alasan ini. Padahal bagi, bagi dia alasan kukuh. Saya nak terangkan tentang sini betul. Bagi saya nampak alasan itu munasabah. Tetapi harus disesat. Itu sahaja. Jadi proses itu kita kena ikuti masa. Yang soalan yang kedua ialah tentang uh, sokongan susah politik saya. Ya, dia membuat dan saya uh, telah memberi teguran yang keras kerana peraturan kita tidak membolehkan uh, kalau ada surat kepada saya maksima single itu standard mana-mana surat saya pergi mana-mana Sabah berpuluh-puluh surat ada yang kontrak kita kata single tapi tidak boleh membuat sesuatu uh, sokongan itu saya setuju dengan saudara uh, yang berhormat. ringkas saja ulasan saya berkenaan dengan jawapan Anwar Nombor satunya berhubung dengan isu menteri-menteri Sabah ataupun exco-exco adun-adun Sabah itu kan. Sekarang Anwar kata, oh itu memang ada basis untuk dia siasat. Maka yang akan siasat oleh SPRM. Okey, betul lah tu. Tetapi, Bak kata Wilfred Madius Tangau, calon UKO, salah seorang pemimpin UKO yang baru-baru ini keluar daripada Pakatan Harapan, beliau dengan tegas bertanyakan, eh Anwar ini masalahnya adakah dia jalankan kerja sebagai SPRM? Sebab Anwar ketika di Sabah, terang-terangan menyebut Betapa Anwar merasakan yang video-video itu tidak memadai untuk dijadikan sebagai bukti betapa kejadian rasuah itu berlaku atau kejadian meminta rasuah itu berlaku. Kerana Anwar kata that video is not enough. Tidak begitu memadai, tak cukup untuk menyabitkan seseorang pihak ataupun untuk menjadi basis kepada siasatan yang berlanjut dan sebagainya. Itu antara apa yang telah dipetik oleh Wilfred Madis Tangau lah sambil ditata. Adakah Anwar nak menjalankan tugas sebagai anggota SPRM pula sebagai ketua pengarah SPRM dan sebagainya? Sejak bila pula Anwar boleh mengeluarkan verdict seperti itu? So Anwar jawab dekat parlimen, dia kata, oh sebenarnya uh, itu memang ada basis untuk disiasat. Jadi macam ada dua kenyataan yang agak bercanggah dekat situ lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi ini datang daripada seseorang yang kertas fotostat hitam legam pun dia boleh gunakan sebagai bukti. Bayangkan, sedangkan kertas fotostat hitam legam tak nampak apa tu pun, dia kata, oh nampak, pas dapat duit daripada UMNO, sebagainya, bla bla bla. Tetapi video yang terang-terangan, yang telah disahkan sebagai video tulen, tidak ada edit, walaupun adalah seorang adun sabah tu kata, oh ini video AI, video itu tulen, tidak ada suntingan sebagainya, pun tidak diterima oleh Anwar. Anwar kata, tidak memadai kelakar. Memang sangat-sangat kelakar. Tapi macam saya katakan tadi, sepatutnya kalau betul lah Anwar ini seorang yang sangat-sangat menembati tata kelola, patutnya sebagai rakan dalam parti dekat Sabah Jabatan ini kan, dia kena bagi nasihat lah. Tolonglah jangan calonkan mereka ini. Sebab mereka ini person of interest. Okey, mereka mungkin bukan suspek lagi, belum disiasat lagi sebagainya, ataupun mungkin tengah disiasat tapi belum ada dakwaan ke apa-apa ke, ini menjadikan mereka sebagai POI, person of interest. Orang yang memang sangat menarik perhatian sebenarnya kan. Jadi, bila mereka ini bertanding sekali lagi, ini telah memberikan satu gambaran betapa tak ada masalah pun, kalau macam blatant sangat kau buat jenayah pun, selagi kau tak didakwa, kau bebas untuk bertanding. Seolah-olahnya, apa tu image dan juga kredibiliti itu tolak tepi, yang penting, oh belum dakwa lagi. So, tak apa bertanding je. Tapi, itulah nak cerita anuanya hal sedangkan timbalan Perdana Menteri dia pun datangnya daripada orang yang tengah dibicarakan, tengah bela diri tengah bela diri tuan-tuan dan perempuan dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri dah sah-sah ada conflict of interest dan menyebut tentang itu katalah mereka ini yang baki adu-adu Sabah Menteri Sabah itu bertanding mereka terpaling ni kan dan mereka menang dan apa jadi? of course lagi sekali akan ada conflict of interest mereka dah jadi sebahagian daripada Menteri Sabah sekali lagi sebagai contohnya kan so tah kita pun tak faham lah tata kelola Anwar ni macam mana kan tunggang terbalik tuan-tuan sekalian cuba anda bayangkan ya kalaulah benda itu berlaku dekat pihak lawan Anwar dia akan jaja cerita ini bagai nak rak. Setuju atau tidak cakap saya. Dan menyebut tentang itu, kita pergi ke kisah Syamsul Iskandar yang bagi sokongan tu. Ai Anwar, memedai je ke untuk kau bagi teguran keras? Teguran keras je pun dan kita tak nampak pun laporan teguran keras tu. Tak ada pula Anwar dilaporkan oleh media berkata beliau telah memberikan teguran ke apa, apa ke tak tahulah kalau saya terlepas pandang tetapi seingat saya macam tak ada Anwar mengeluarkan kenyataan saya telah menegur dengan keras sepatutnya jangan tegur dengan keras sepatutnya engkau gugurkan Syamsul Iskandar daripada sesuatu politik kau kau akan tengok lain masalahnya sebab beliau telah mencemarkan Syamsul telah mencebarkan imej Anwar Ibrahim sebab Syamsul ialah orang yang paling rapat dengan Anwar so tindak terhadap Syamsul diyakini atas kuasa Anwar juga. Of course, Syamsul akan gunakan kuasa dia selaku setiausaha politik kepada PM. Kod kau agak-agak lah kan? Mestilah dia power. Jadi macam kelakar pula bila Anwar kata, oh saya telah membuat satu teguran keras, tetapi sekadar teguran. Tak ada sebarang tindakan untuk melucutkan jawatan ke apa-apa ke sebagainya. Macam-macam tak ada. Bahkan benda ini sebenarnya merupakan basis untuk rasuah tau. Takkanlah tiba-tiba Syamsul nak endorse syarikat-syarikat tertentu. By name mungkin ada elemen rasuah terlibat. So, kenapa Anwar tidak membuat laporan kepada SPRM untuk siasat Syamsul betul ke benda ini ada unsur sakau sebagainya? Cuba kalau orang lain lagi sekali. Cuba kalau orang lain buat macam tu. Cuba kalau orang lain telah memberikan endorsement kepada syarikat-syarikat tertentu untuk mendapatkan projek-projek kerajaan sebagainya. Saya yakin dan percaya, Anwar lah orang pertama yang akan turun ke datang mereka untuk berdemo membantah perkara itu. Tetapi sekarang, bila yang buat benda itu ialah orang kanan dia, orang kepercayaan ide kerajaan sebagainya maka tak tahulah mungkin benda itu dikesampingkan di perasa sepi macam tu je kan dan sekali lagi bak kata pepatah mengatakan dulang paku sepi mengata orang dia lebih hipokrit tuan-tuan sekalian memang sangat sangat hipokrit tetapi itulah walau cukai pastinya akan bersorak-sorai lah kata oh Anwar hebat dia berucap memang terkesima orang bertanya soalan tu kan Ustaz al Fasyari pun tak terjawab dan sebagainya taklah saya pun tak faham kena ingat satu perkara je lah. Saya faham anda taksub. Tetapi, janganlah ketaksuban itu membawa kepada kebodohan. Guna sikit akal tu bang. Pandang betul-betul. Kalau kau guna akal dan pandang dengan sejahtera, kau akan tahu apa yang aku cakap ini betul belaka. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Undang-undang dalam ini negeri kerajaan yang bikin. Itu semua boleh padam. Ini semua kerja orang gila mialah. Itulah saya berkomen orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila. Don't pray, pray.